Hai guys, Assalamualaikum. Hari ni ada barang nak unbox. Okey, sekarang dah nampak kan kotak. Kotak ni baru sampai Citylink. SHAD top case SH34. Jalan Kamonting, Bukit Sentosa, Rawang, daripada Rawang. Okey, sekarang saya nak unbox. Okey, dah siap unwrap. Ini daripada Shopee, SHAD Malaysia official lah. Sebenarnya lama saya tengok ni, tapi sebab semalam saya perasan tinggal last stock kan. Kalau model lain ada lagi. Model SH34 ni untuk muat dekat RS150 kan, tinggal satu. Terus beli, sementara ada duit ni beli lah. Okey, sambung unbox. Ini rack dia lah kan, ada skru 4. Ini rack dia lah. Okay, ini rack dia untuk kita attach dekat bawah seat carrier tu kan. Besi carrier tu kita akan replace dengan yang ni. Okay, ini dia punya main unit dia. Kasih buka. Okay, itu shirt. Jangan saya buka.
inilah dia. HH34. Okay, seluruh lubang kunci dia. Sini dia punya buka dia ni kan, orang panggil ni button besar dia ni. Tepi macam ni. Apa ni, carbon fiber kat sini. Okay, sekarang tibalah masa untuk aku buka. Dalam dia ada plastik, ada manual, instruction manual, user manual, macam nak pakai. Okay, ini base dia untuk letak main unit kan. Nah, ini kita attach dekat rack, dekat rack besi tu kan. Yeah, ini tak tahu lagi, mungkin dia punya cap ke apa, nanti tengok. Ini kunci punya plastik dah terbuka. Ini baru lagi dia check, maknanya production pun time tu juga. Okay, ini screw dia. Inilah yang akan pasang nanti. Okay guys, boleh like video ini. Mana yang sukakan unboxing ni video kan, boleh like, boleh subscribe. Okay, okay guys, jumpa lagi. Thank you for watching. Selamat berpuasa. Assalamualaikum. Okay, box dah ready. Nanti aku pasang je lah. Okay, nanti aku record macam mana aku nak buka besi carry tu kan, besi carry tu. Lepas tu pasang lah rak dia. Okay, bye bye.